Awak yang mengsalat ni kemen, bang kita video kita lihat nak ni ama. Yang testing romo testing kah alert semua. Yera bangkria ni alert. Jadi kita akan ni cuma earthquake alert mo. Ia kude direct dia op kanak taman sa. Aro ya aku op kanak de option bah dong sama. Nu okay kau senang kaya. Tapi benda ukuran mai ki op kagian. Baya aku sokpani aku mai kai chan pinggan mo. Aku abang ni jadi video tarik nane. Ah ni lo roy nama. Pon ko scroll kah boh mo. Tak kemen wo nuks ko setting simbol ko step up to. Tak kemen ya step ani zaman ni ni nak kata. Tapi benda pon ko sal dua tu mo kah macam ikut nak scroll roy scroll kah boh mo. Tahu deh, location guna kat tengah, bawa kulit setiap pot tahu deh. Tahu deh, location kau setiap ni jadi mana kena location access mah, ya bawa anu lah. Jadi no problem ramai deh mah. Tapi mana kulit salur nak pot, unuan kena bawa mah. Earthquake alert pak anu lah, emergency location service pak alert tu mana. Location for web profile mah, yang bawa anu itu ya. Tahu deh, wah earthquake alert kau setiap pot mah. No earthquake alert kau setiap muda yang dikena katkan, wah anu baku op kat tengah pojok. Nada op kat apa mu? Nada di si op nak kat sok. Nada kena ada emergency location alert kau ba. Apa sen nakkan op kat itu nak mu? One disturb kau ingat mu? Op kat itu nak sok. Tahu ni earthquake alert pun op ni sok sok emergency location service ba. Op ini sok apa mu? Okay mung ha. Tahu ni op kita kat sok. Jadi yang ni mai bawa kain dan basam melalui kain. Jadi bung bomo, orang arah mampu dok jatim yang bisu ni testing kat basam. Andi ba, pon hingok aro basuk bara. Chang ni chang, betul betul chang orang ni suka, mandi orang nanti. Mijal ma, mijal ni salah satu suka ni agan orang nanti anti serong pelah. Suka dengan jok mandi, repeng sekarang jatim nak sih mana benda kisuka mana, andi ba. Sungguh macam saja, bersok jadi mang badak jadi ni. Ang ni pun nama kita soknya, nama ikutan keamanan saja. Ni bah, yang nak jadi jamu, an testing sama.